Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Anda bersama saya Piu Amin dalam Satu Juz Sehari. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa man wala. Selawat dan salam buat junjungan besar baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahli keluarga baginda juga sahabat baginda yang dimuliakan. Moga-moga kita semua dalam keadaan yang baik dan sihat sejahtera. Alhamdulillah, dalam keadaan yang sebegini kita masih lagi bersama-sama menghidupkan taman syurga. Maka insya-Allah dengan kebaikan-kebaikan majlis ilmu ini, Allah Ta'ala akan turunkan keberkatan dan kasih sayang kepada kita, keluarga kita dan juga masyarakat seluruh dalam negara kita ini, insya-Allah. Baiklah, dalam pertemuan ini kita nak berkongsi dengan sesuatu yang telah kita sebutkan banyak perkara yang menarik, iaitu daripada juzuk yang ke-14. Juzuk ke-14 ini seperti mana yang saya sebutkan sebelum ini, terdapatnya kisah-kisah yang sangat dahsyat yang sebenarnya lebih memberi motivasi kepada Rasulullah untuk meneruskan jalan dakwah ini. Seperti mana yang kita tahu dalam surah Al-Hijr ada terdapat beberapa ayat yang menarik, dan kalau kita boleh simpulkan surah Al-Hijr ada ayat 1 hingga 99 dan juga surah An-Nahl ayat 1 hingga 128. Kalau kita melihat surah Al-Hijr ayat 1 hingga 99 ini, sudah tentu Allah Ta'ala nak memberikan satu pedoman yang besar kepada Rasulullah, yang mana di dalam surah Al-Hijr Allah Ta'ala memaparkan alasan-alasan orang Quraisy yang enggan dalam menerima dakwah baginda Nabi SAW. Lalu Allah Subhanahu Wa Ta'ala memberi teguran kepada mereka ini. Itu yang pertama, mereka mencari alasan kenapa Rasulullah perlu untuk kami angkat sebagai seorang Nabi? Kenapa Muhammad perlu kami angkat sebagai seorang Rasul? Sedangkan dia tidak memiliki apa yang kami miliki hari ini, pangkat, darjat, kuasa, semua Muhammad tak ada. Jadi, apa logiknya kami nak meletakkan kesetiaan kami, ketaatan kami, kepatuhan kami kepada seorang lelaki yang tidak memiliki apa-apa? Jadi di situ Allah Ta'ala memberi teguran kepada mereka, yang mana Allah Ta'ala akan memelihara apa sahaja yang turun daripada Rasulullah SAW. Jadi bagaimana agaknya Allah Ta'ala nak memberi jaminan, pemeliharaan, kasih sayang Allah kepada Nabi? Maka kita lihat ayat ke-9 dalam surah Al-Hijr. Kata Allah, "Inna nahnu nazzalna az-zikra wa inna lahu lahafizun." Sesungguhnya kami yang menurunkan az-zikra. Apa itu az-zikra? Al-Quran. Yang kita bicarakan ini Al-Quran. Wa inna lahu lahafizun. Dan sesungguhnya semua yang datang daripada Al-Quran kami akan pelihara. Percayalah, akan dipelihara oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala sampai hari kiamat. Kamu buatlah macam mana pun tulisan-tulisan, tak akan sama dengan tulisan Al-Quran. Sebab Allah Ta'ala memelihara A to Z apa yang terdapat dalam Al-Quran. Sebab itu hebatnya Al-Quran ini, kalau kita sama-sama simpulkan, kebetulan kita berbicara tentang Al-Quran, mukjizat yang besar. Allah Ta'ala sebut dalam surah Al-Baqarah yang pertama sekali, kalau kita singkap kembali, "Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin." Allah Ta'ala bagi satu jaminan pendahuluan Al-Quran. Allah Ta'ala kata, inilah kitab yang takkan ada keraguan. Kita kalau buat tesis, kalau kita buat buku, selalu mukadimah kita kata apa? Tak ampun, minta maaf kalau kita silap, terkurang, tersalah bicara. Itu buku yang dibuat oleh manusia. Tetapi tidak bagi Al-Quran, yang ia adalah yang diturunkan oleh Allah, bersifatnya dengan sifat qadim, Al-Quran ini. Maka Al-Quran ini turun dengan bahasa yang lunak, tidak akan ada satu kesalahan dalam Al-Quran. Jadi itulah maksudnya mukjizat Al-Quran. Dan Allah Ta'ala kata kepada orang Quraisy, kamu bagilah alasan macam mana pun, apa yang keluar daripada lisan Muhammad, wahyu-wahyu Al-Quran, takkan ada yang kotor, takkan ada yang buruk, akan kami pelihara. Bayangkan, 1400 tahun dahulu, sejak daripada Rasulullah bangunkan tamadun di Madinah, Rasulullah sebarkan agama, sehingga hari ini Al-Quran tetap sama. Kemudian Allah Ta'ala memberikan satu gambaran dalam surah Al-Hijr bahawa kerja iblis ini, sifat iblis yang akan terus committed dan bersungguh-sungguh untuk menyesatkan manusia. Sebab itu Allah Ta'ala minta kepada kita, jangan berkawan dengan iblis. Jangan berkawan dengan syaitan. Kerana kalau kita membuat hubungan secara komunikasi, kita berhidup dengan kata-kata, kita sayang mereka, kita bela mereka, maka kita boleh mensyirikkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi Allah memberi jaminan sekali lagi. Orang yang tidak akan disesatkan dengan syaitan, orang yang takkan disesatkan dengan iblis adalah orang yang ikhlas beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan begitulah bagaimana Allah Ta'ala nak bagi tahu kepada kita, memang betul. Syaitan dengan iblis, Allah Ta'ala panjangkan umur dia untuk apa? Untuk menjadi ujian kepada kita. Berapa banyak hasutan-hasutan syaitan dan iblis yang menyebabkan manusia yang laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Manusia ni sempurna ciptaan, ada akal. Tetapi bagaimana manusia boleh jadi sesat, manusia boleh berbunuh, manusia boleh melakukan kezaliman, manusia boleh melakukan penganiayaan. Tidak lain tidak bukan apabila manusia tak secure badan dia daripada hasutan dan godaan iblis. Itu Allah Ta'ala bagi penegasan, bagi peringatan dalam surah Al-Hijr yang terdapat dalam juzuk ke-14 agar kita sama-sama menghindarkan diri daripada tipu daya iblis yang sangat menakutkan. Maka sebab itu juga dalam surah Al-Hijr, Allah Ta'ala bawa kisah para Nabi yang banyak. Antaranya kisah Nabi Lut. Tahu kan kisah Nabi Lut? Bagaimana kisah Nabi Lut berdepan dengan kaumnya yang suka berkahwin antara lelaki dan lelaki. Ini kena jaga-jaga ni. Jangan hidup kita hidup yang tersasar dan songsang daripada jalan yang sebenar. Begitu juga kisah Nabi Saleh, kisah Nabi Shu'aib. Terdapat sebahagian kisah Nabi Ibrahim dan juga kisah Ashabul Aikah dan Ashabul Hijir. Ini terdapat dan disimpulkan, dirungkaikan di dalam surah Al-Hijr. Dan surah Al-Hijr ini diturunkan di Mekah, digelar sebagai surah Makkiyah. Dan ia turun di fasa yang ketiga ketika Nabi diberikan tekanan fizikal yang cukup dahsyat. Cuma apa yang Allah Ta'ala nak bagi gambaran kepada Rasulullah dan juga kepada kita, tarbiyah Allah ini, didikan Allah kepada kita adalah banyaknya masalah-masalah, ujian-ujian yang berlaku kepada para Nabi yang diletakkan pengetahuannya kepada Rasulullah, dan kita pun tahu masalah tersebut. Untuk apa? Supaya kita jangan fokus kepada kesusahan, tetapi belajar untuk keluar daripada kesusahan dan belajar pengalaman orang yang susah daripada orang yang jahil. Ada satu kisah kalau tuan-tuan tengok dalam internet, kisah seorang yang gila yang dimasukkan dalam hospital gila, akhirnya dia dapat anugerah Nobel Prize. Kenapa? Sebab dia tak fokus dengan gila yang dia ada. Dia keluar daripada sifat gila dia. Dia keluar daripada kesusahan dia. Sehingga dia diangkat mendapat anugerah yang paling tinggi di dunia ini, iaitu anugerah Nobel. Anugerah orang cerdik. Allah Ta'ala nak ajar kita jangan fokus kepada kesusahan, tapi keluar daripada kesusahan yang ada. Adapun Allah Ta'ala nak bagi tahu, seberat-berat ujian yang Nabi Muhammad hadapi sekarang, lebih berat ujian para Nabi yang ada. Menjadi pengajaran pada kita, seberat-berat masalah yang sedang kita hadapi, banyak lagi orang yang di luar sana yang sedang ditimpa dengan kesusahan. Baiklah, kita terus pergi ke surah An-Nahl yang terdapat dalam juzuk ke-14. Baiklah, surah An-Nahl. An-Nahl ni apa maksud dia? Lembah. Dalam surah An-Nahl ni, Allah Ta'ala nak cerita secara menyeluruh bagaimana keadaan Allah Ta'ala menceritakan sesuatu daripada sekecil-kecil perkara sehinggalah sebesar-besar perkara. Antaranya dalam ayat yang keempat surah An-Nahl. Tuan-tuan perempuan boleh buka sama-sama bagaimana Allah Ta'ala menceritakan tentang ilmu biologi, ilmu sains. Kata Allah, dia telah menciptakan manusia dari mani. Ternyata dia menjadi pembantah yang nyata. Kemudian Allah Ta'ala tambah lagi, dan haiwan ternak telah diciptakannya untuk kamu. Padanya ada bulu yang menghangatkan dan pelbagai manfaat. Ada sebahagiannya kamu makan. Bagaimana Allah Subhanahu Wa Ta'ala bagi satu petunjuk kepada kita, kita boleh gunakan bulu-bulu binatang ini sebagai jaket. Allah Ta'ala sebut 1400 tahun dahulu belum lagi ada kilang kain, belum lagi ada kilang pakaian, tapi Allah Ta'ala dah bagi tahu kepada kita bahawa bulu-bulu binatang boleh dijadikan sebagai pakaian. Dan pada ayat keempat tadi Allah Ta'ala sebut daripada nutfah, air mani itu boleh jadinya sebagai seorang manusia. Macam mana Allah Ta'ala tahu? Macam mana Nabi tahu sedangkan zaman Nabi dulu tak ada mikroskop? Inilah hebatnya Al-Quran, subhanallah. Mukjizat yang terdapat dalam juzuk ke-14 yang terdapat dalam surah An-Nahl. Dan dalam surah An-Nahl ini lebah, walaupun dia lebah, tapi Allah Ta'ala memilih nama lebah ini kerana Allah Ta'ala nak bagi tahu bagaimana lebah ini berjalan mencari bunga, mencari madu. Sepertiga sahaja madu tadi milik dia, tetapi 2/3 yang lain madu yang diambil adalah untuk manusia lain. Apa maksud dia? Hidup kita ni, duit yang kita ada, kekayaan yang kita ada, sebahagian sahajalah kita letakkan untuk kita. Dan yang lebih tadi, kita infakkan, kita manfaatkan kepada ummah. Sebab itu Allah letak perkataan lebah. Sedangkan banyak lagi binatang-binatang yang besar. Jadi ini bagaimana bijaksananya Allah minta kita berfikir perkataan lebah yang hari ini kita nampak. Dalam surah An-Nahl, Allah Ta'ala menceritakan tentang bagaimana orang Quraisy mencabar Nabi. Kalau betul engkau Nabi, kalau betul kami salah, turunkan azab. Maka bagaimana Allah Ta'ala tangguhkan azab, bukan sebab orang itu tadi betul, tapi nak bagi ruang dan peluang untuk mereka bertaubat. Dan begitu juga terdapat beberapa ayat yang lain. Contohnya ayat ke-98 tentang fasta'iz billah. Tuan tengok ayat 98 dalam surah An-Nahl, bagaimana Allah Ta'ala menyimpulkan kepada kita dalam sesuatu kebaikan yang kita lakukan, maka mestilah kita memperbanyakkan ta'awuz. Apa itu ta'awuz? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Antaranya Allah Ta'ala sebut فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ Fasta'iz billahi minasyaitonir rajim. Maka kita selalu baca ta'awuz ataupun isti'azah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Dalam hidup kita sebelum nak keluar rumah banyak akan baca isti'azah. Saya bagi petua lah, saya bagi tips yang dikongsi oleh para ulama. Kita nak keluar daripada rumah, baca isti'azah selalu. Baca ayat kursi 3 kali. InsyaAllah kita akan terpelihara dan dijaga oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala dari sebarang malapetaka dan juga bencana yang merosakkan kita. Jadi itulah antara didikan yang Allah Ta'ala turunkan dalam surah An-Nahl. Walaupun namanya hanya lebah, tetapi pada lebah ini ada sengatan yang deep, yang mendalam, supaya kita boleh sama-sama mengambil pedoman. Dan yang paling penting, Allah Ta'ala nak bercerita tentang satu perkara dalam surah An-Nahl, bagaimana sebenarnya Al-Quran ini boleh menjadi satu emotional touch, satu sentuhan perasaan dengan semata-mata Al-Quran. Begitulah hebatnya Al-Quran. Jadi apa yang kita boleh simpulkan sama-sama dalam juzuk ke-14 surah Al-Hijr dan surah An-Nahl, lebih mendalami tentang kebaikan Al-Quran, manfaat Al-Quran, dan yang paling penting dengan pelbagai cabaran, ujian yang dihadapi oleh para Nabi, ia menjadi suntikan semangat kepada Rasulullah supaya Nabi terus berjalan, terus bergerak. Itulah yang dipraktikkan oleh Nabi dalam juzuk ke-14 yang diberikan pengajaran melalui surah Al-Hijr dan juga surah An-Nahl. InsyaAllah dalam episod yang akan datang, kita akan berbicara tentang pengembaraan Nabi ke langit. Kalau kita selalu dengar vacation, perlancongan, percutian-percutian manusia, manusia suka berjalan. Kali ini kita akan melihat bagaimana Rasulullah berjalan, mengembara, travel ke langit Allah Subhanahu Wa Ta'ala, sehingga ketika itu mendapat perintah wajibnya solat. Macam menarik ni. Saya pun tak sabar nak cerita. Tapi tak apa, kita tunggu. Terus setia bersama saya, moga-moga ada manfaat dan kebaikan dari segala perkongsian yang telah kita bawakan. Mohon ampun dan maaf segala kesilapan dan kekurangan. Terus setia, jangan lupa ada lagi cerita-cerita menarik yang kita akan kongsikan. Jumpa lagi. Assalamualaikum.